Syarikat Jualan Kenderaan Hyundai Right Power Corporation Sdn Bhd mengambil inisiatif menganjurkan sebuah majlis rumah terbuka khas bagi menghargai sokongan para pelanggan yang diadakan di bangunan 3S Hyundai Bandar Baru Pinampang hari ini. Pengarah Urusan Philip Kekelau berkata majlis itu turut diadakan bersempena dengan sambutan perayaan Tahun Baru Cina 2015. Dalam pada itu, beliau juga berkata pihak syarikat telah menambah baik kemudahan di bangunan itu, termasuk bahagian penyelenggaraan kenderaan, ruang pameran, pusat jualan dan ruang meletakkan kenderaan yang luas untuk keselesaan pelanggan. Display area, parking area and also our after sale, including the spare part, and also the car mechanic, So this like we have already upgrade the facility. Persembahan tarian singa turut diadakan bagi memeriahkan lagi majlis berkenaan yang dihadiri oleh para pelanggan daripada sektor korporat dan perbankan.